Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang. Okay guys, kali ni trip kita ke BDB . Kita orang tengah on the way daripada AJS. Kita ada gathering hari Ahad ni. So yang racing only Najib seorang. So yang lain-lain ni supporter lah. Okay. Ni kita punya one of the participant. Hello. Okay. Here I am where the movie started. Facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and petals happen everywhere. Semoga semuanya berjalan dengan selamat. Jalan jam. As you can see, hari ni ramai orang jalan, semua nak keluar KL. So, dengar kata di Kedah pun cuaca amat menarik. Walaupun hujan, tapi kira menarik lah. Tak sabar nak jumpa kawan-kawan sana, lama tak jumpa. Assalamualaikum. Kita berada di area Tapah. Kita minum air tebu dulu. Tebu. So, macam mana Gus? Pergi naik ni? Gila. Kita pergi Trail United lah. Trail United Gathering dekat BDB. Last kali aku pergi trip dengan kau, Tom Yum terbang weh. Tomnya terbang. Harap-harap kali ni tak lah macam tu kan. Harap-harap kali ni cuaca baik, semua berjalan dengan lancar kan. So itulah dia. Dia Agus kan. Okay guys, kita ada dekat mana sekarang ni? Kita ada di Bukit Ganteng. Bukit Ganteng? Bukit Ganteng. Bikin apa dong? Mau pipis. Pipis. ini. Mau pipis. Rekod mawi aku nak terkejutkan daripada belakang. Alamak. Eh. Hey. Yes. Ada. Ha? Tengah apa ucapannya? Tak ada. Ni tengah. Guys, finally arrive Alustar. Alustar. Kita tolak tadi pukul dekat pukul 3 suku. So now about 10 PM. First time eh nak sampai Alustar. Dua jambatan besar kena lintas. Mana kan? Fikirkan. Hey John, thank you John eh. Yang cepat drive. Jauh ni eh. Sampai Alustar, sampai Alustar. Dua jambatan tau. Jambatan eh. So, daripada KL, first time dalam hidup saya. Satu pulau kita orang pergi, dua jambatan kita orang lalu. Pau. PKP punya pasal. Macam. Oh, ada train baru. Boleh tak kita buat macam ni kak? Boleh. Oi. Nak buat macam ni boleh tak? Gila. Ni apa mula ni? Platter apa? Chicken platter. Ni? On beef platter. Platter dekat ni. Tengok mana? Nak cerita boleh cerita? Nanti kita cover sekali. Oh dah kira exclusive right dekat sana? Okay.
Eh, ni mana? Ha? Tengok. Kau mana, Gus? Boleh tengok orang kat luar. Ui, bodoh. Kau boleh jauh ni, Gus? Ui! Ni, ini kelakar ni. Ini kelakar. Ini kelakar. Aku jaga pintu kat bawah. Oh, normal gini. Saya rasa saya tidur depan TV. Okay, dah boleh makan kat bawah. Dah nak aku nak makan ni. Kayu oli. Hmm? Serius lah. Kayu oli. Rupi cantik lah. Laki wapi ingat ni. Kan? Hmm? Wi, Wi, ada satu lagi bilik Wi, sini. Ni ada bilik satu lagi. Ni. Ni. Wi, ni bilik ni. Ni bilik ni. Dia buka. Dia buka. Dia bilik lah. So, Wee, macam mana? Okay, alhamdulillah, sampai dah. Sampai. Okay. Sampai Taman Derga. Taman Derga Villa. Ya, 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 ya. Eh, mana skrin tadi? Oh, yes. Hai. Ya. Yeah. Morning. Morning. Kita nak pergi Ricky Track pagi ni. Ricky Track ah. Oh. Takut Takut ah.
Nice place guys. Lokasi di Alostar. Kita ambil Airbnb. Sebelah unit ni ada the pool. Very nice setup. View sawah padi, ada sungai. Tu dia. Morning John. Morning. Makan dah. Oh, 11 eh. Baru. Okey. Bergerak. Tu orang tak res. Ya. Teman ni ni res tu mak. Tu res res res. Kita teman ni. Itu orang ni pit crew je. Pit crew lah. Habis yang lagi bawah aku bising. Tak ada kita temu hotel ni. Aku belakang kau ya. Apa drop ni kan? InsyaAllah boleh. Ikut speed aja. Kita hari ni. Ikut speed aja ya. Oh, faham. Oh Allah. Lama tak ride ni. Kekok rasa. Kiri speed eh? Ya. Okay. Come on guys! Okay. Yes. Tak payah kereta, tak payah ni kan? Baik ya. Tapi aku ke tepi sikit. Tak apa, tak apa. Oh, gila. Lama tu nak kena selit. Lepas brek. Speed line. Haji, apa ni? Potong. Ini tak puas jalan tu. Okey, jom. Aku tunggu depan lepas jam pukul 1. Ni jam ufuk ni. Melayang ke bulan tu. Mana? Ni? Ke bulan. Naik terus. Ha. Depot tu. Ni tak cukup laju. Ni apa? Ni bomb rock. Okey. Jangan break.
Boleh tahan juga. Aduh. Kalau LHL sekali. Mampu tangan anak pula ni ya. Lain dah jadi kan. Kita buat macam KCE. Macam KCE. Sampai bawah pun. Sampai pure bawah baru. Dah keluar tu. Sampai kota berbunyi kan. Ni. Oish. Ni mana punya ni? Ya, komik okey. Ni apa pula ni? Aku je goling nyanyi. Oh lah, rugi aku. Oh dia menunjuk kali tu ke mafung tu. Ya. Kali tu nak go-go ke? Mana? Oh, menunjuk tu kepala nak. Ichen. Thank you.
Very tadi tu. Ya. Ya. Gambar. Aku sweeper, e-bike. Cepatlah. E-bike. Ini gambar putih. Wih, gak tak ready lah. Bahaya dia tukar sekarang. Shit. Suruh jangan tukar bisikal. Aku lagi ya e-bike ni. Boleh sial aku. Okay, I'm okay. Oh, you okay? Okay. Jangan semua okay, rest dulu, rest. Okey tu. Sakit sial. Terkeluar dari depan terkeluar mau. Tolong rusuk sikit. Tolong rusuk. Macam ni. Impact. Tolong rusuk kiri eh. Sebab jatuh belah ni. Mungkin dia kena handle bar ke kena mana? Batu. Kena batu eh. Batu mana? Kena tanah. Mana? Ni ni. Basikal itu. Mana? Tak basikal dia tadi depan terkeluar mau. Bom tu pecah. Op. Tok atas sangat hari ni. Are you feeling? Tangan okey tok. Okey. Kaki boleh guna ni. Ha. Ya tok dah keluar sangat. Dia jauh sangat atas. Tok nampak tanah batu terkeluar tu hujung. Boleh bangun. Okay. Dia upside down. Dia tarik tangan kiri dia. Elbow dia tu. Sakit rusuk. Okey. Bangun. Pusing tok, pusing. Pusing. Tenang. Dah pusing. Pusing ke bawah. Ha. Okey tok sila tu. Okey, jalan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kau bebas. Boleh. Saya buat sekali. Boleh. Pelan-pelan. Jangan.
Rin, Rin. Saya dah makan tanah ni. Boleh ah, macam macam pedak busuk ah. Aduh mak kau. Si bela aku dekat you orang dua ni kau. Okay, rider, rider. Babi sial. Wah, tok, okey tok. Ni jalan mana weh? Kiri, kiri. Ha? Kiri, kiri. Siap aku mati speed. Kiri, kiri, kiri. Kiri aku mana? Ni. Kiri, kiri, ha. Oi. Kita baru selepas selesai sesi training GDB, sekarang kita pergi jaman makan Mak Fahmi. Oh, tu dia. Oh, tu dia. Hey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Syekh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sila. Assalamualaikum. Hey, Raiden. Baba. Sila. Sila. Sila.